kan tahujjal baitul haram, pergi ke tanah haram untuk menunaikan haji. Allah Taala menjadi rezeki, dapat rezeki menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita ada juga di antara kita pun yang tidak berkesempatan pergi untuk dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah sebagai maknanya tetamu Allah Taala yang diberikan rezeki pergi ke tanah suci itu adalah tetamu Allah dan orang-orang yang terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka walau bagaimanapun muslimin sedang jemaah sekalian, sahabat-sahabat sekalian, walaupun kita tidak berkesempatan pergi diberikan peluang oleh Allah Taala pergi menunaikan haji rukun Islam yang kelima itu, tidak dipanggil ataupun dan sebagainya, tidak mampu dan sebagainya, sebab itulah dalam rukun Islam itu disebutkan apa dia? Al-Islam tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasum Ramadan wa tahujjal baitul haram. 5 rukun Islam ini semua wajib dilakukan kecuali rukun Islam yang kelima. Maknanya syahadah itu wajib, solat itu wajib, puasa itu wajib, zakat itu wajib, tanpa ada hujah ataupun tanpa ada alasan. Solat walaupun kita uzur ada cara uzur. Zakat pun ada, maknanya zakat fitrah dan sebagainya. Tetapi yang kelima itu, rukun Islam kelima itu tahujjal baitul haram, dan disebutkan hanyalah bagi orang-orang yang berkemampuan saja. Berkemampuan ini maknanya dalam arti kata lain mampu dari segi material, dari segi keuangan, duit dia mampu. Yang kedua mampu dari segi kesehatan. Yang ketiga mampu dari segi fizikal, dari segi maknanya dia pergi dan balik. Dia mampu maknanya segala-galanya sempurna untuk dia pergi ke sana. Sebab tu hebatnya Rasulullah SAW ini, dia sudah tahu kemampuan umatnya. Tahu umatnya tidak akan semua mampu pergi ke menunaikan haji. Oleh sebab mereka kerana dari segi kos, dari segi kesihatan, dari segi dan sebagainya, terutamanya kos yang mengawal tinggi. Muslimin sedang dimati Allah SWT. Oleh sebab itu pilihan yang ada pada kita pada bulan ini adalah juga korban. Dan malam ini kita cerita saya dan malam ini kuliah dari Ustaz Tarmizi tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dia akan beri Jumaat ini bersama Indonesia. Maknanya pada bulan ini kita ada pilihan bagi orang yang tidak pergi ke tanah suci, yang tidak terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengerjakan haji. Maka muslimin yang jemaah dalam Allah Taala kita diberikan pilihan tentang ibadah korban. Pada ibadah korban itulah disebut oleh dalam sejarah Nabi Allah Ibrahim alaihi wassalam yang telah menunjukkan sejarah pengorbanan Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail, seperti mana sebagaimana yang telah ditunjukkan dalam kisah pengorbanan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini dikurniakan anak Nabi Ismail. Sekian lama tidak dikurniakan anak, bertahun-tahun tidak dikurniakan anak oleh Allah Ta'ala. Lalu diberikan anak oleh Allah Ta'ala. Selepas itu Allah Ta'ala menguji dengan mengarahkan Nabi Ibrahim supaya sembelih anaknya Ismail. Itu yang pertama. Mana pengajaran korban? Kenapa ada korban? Apa pengajaran korban? Kenapa kita perlu ambil bahagian untuk korban? Kadang-kadang kita tidak tahu, kan? Teman-teman kita menyebut saja, kenapa korban? Cek duit, cukup itulah korban. Dan maknanya fadilat kelebihan itu kadang-kadang tidak dihayati semaksimal. Sekadar ikut-ikut. Ada korban hikmah. Maknanya tidak ada satu kegairahan untuk dia menyertai korban. Dan seperti mana kegairahan kita menyambut Idul Fitri. Dan kalau kaum ibu muslimah kan, dia bila masuk Idul Fitri, dia bersemangat bab apa dia? Bab sediakan perbaharuan yang sediakan baju baru, ataupun orang yang menganggur sekian lama tiba-tiba dapat kerja. Macam mana dia punya semangat dia begitu. Korban pula, bila masuk korban, macam mana semangat kita nak korban kan? Sebab tu kadang-kadang kita sebut sebagai terhege-hege cari penyertaan korban, tapi sekali dapat banyak kan, sampai tujuan korban. Maknanya orang-orang yang mengambil bahagian ini wajib tahu
Kenapa dia ambil bagian korban? Wajib kita tahu, maknanya kita tahu lah sedikit. Secara umumnya kita sebut pada malam ini. Yang pertama, Allah Ta'ala memuji Nabi Ibrahim supaya sembelih anaknya Ismail. Di sana Allah Ta'ala memuji maknanya keimanan Nabi Ibrahim, sejauh mana tauhid, akidah Nabi Ibrahim ini, sejauh mana dia boleh maknanya menunjukkan, disebut sebagai syukur, disebut sebagai ketaatan kepada Allah Subhanahu, sejauh mana dia menerima arahan dan perintah Allah Subhanahu wa taala supaya Nabi Ibrahim menyembelih anaknya Ismail. Muslimin dari yang dirahmati Allah Taala, selepas dapat arahan supaya Nabi Ibrahim sembelih anaknya, perkara pertama yang Nabi Ibrahim lakukan apa ya? Yang pertama, Nabi Ibrahim berjumpa dengan istri dan anaknya Ismail. Semalam ayah bermimpi supaya kamu sembelih. Apabila mendengar berita ini, ada dua keadaan. Yang pertama Nabi Ibrahim, yang kedua Nabi Ismail ataupun dan ibunya, istrinya. Bila mendengar berita ini, tidak ada rasa, maknanya bila mereka terima berita, tidak ada perbincangan, tidak ada kesaksian. Nabi Ismail menjawab, wahai ayah, wahai bapa, kalaulah ini arahan dan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka engkau sempurnakanlah arahan dan perintah Allah ini, engkau sembelihlah besok, wahai ayah. Itu. Bila aku disembelih besok, wahai bapa, wahai ayah, pastikan pisau yang kamu gunakan itu tajam. Pisau kamu gunakan itu pastikan hanya pisau yang tajam. Maknanya kenapa tajam? Supaya bila pisau itu tajam, tidak, maknanya darah itu mudah jatuh cepat. Itu maknanya pesanan Nabi Ismail. Mereka menerima perintah Allah Ta'ala ini tanpa sanksi, tanpa bicara, tanpa hujah. Maknanya di sana pengajaran yang pertama, kenapa perlu kita berkorban? Kenapa perlu kita ambil bahagian korban? Yang pertama, untuk menunjukkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ianya sunat, korban ini sunat saja, sunat muakkadah, sunat yang sangat dituntut. Dan sunatnya sama seperti solat sunnah Idul Fitri, solat sunnah Idul Adha. Dia sunat, tetapi sangat dituntut. Kalau tak buat pun tidak berdosa. Maknanya sunat muakkadah ini sangat dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak kelebihan, banyak manfaat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya korban ini yang pertama untuk menunjukkan rasa syukur kepada Allah. Syukur di atas segala nikmat. Nabi Ibrahim buktikan kesyukuran yang Allah beri kepadanya, walaupun Allah beri nikmat itu hanyalah seketika. Bagi anak suruh sembelih, tak sempat untuk dia maknanya menikmati nikmat dia berkeluarga bersama anaknya, tiba-tiba Allah suruh sembelih. Maknanya di sana teruji keimanan Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim sahut juga, ini perintah Allah Ta'ala, maka perlu disembelih. Nabi Ismail kata, bapak, ini arahan Allah, maka perlu bapak lakukan. Kalau kita, ini arahan Allah, nanti dulu, kita kaji dulu, kita tengok perlembagaan betul atau tidak. Ini berlaku. Maknanya sifat pengorbanan itu tidak termasuk dalam jiwa dan nuri kita. Maknanya perintah Allah Ta'ala itu tidak boleh disebut